Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nur Irwan bin Osman daripada Bahagian Udara Jabatan Alam Sekitar Ibu Pejabat. Ingin menyampaikan Pocket Talk yang bertajuk Kawalan Pencemaran Bunyi daripada Exhaust Kenderaan Motor. Merujuk kepada Peraturan-Peraturan Kualiti Alam Sekeliling Bunyi Bising Kenderaan Motor 1987, peraturan ini telah mula berkuat kuasa pada 16 Julai 1987. Tujuan peraturan ini adalah untuk mengawal bunyi bising yang dilepaskan daripada kenderaan motor. Peraturan ini menetapkan paras bunyi maksimum yang dibenarkan bagi kenderaan motor yang mempunyai 2 roda, 3 roda, 4 roda dan ke atas. Jadual pertama dan jadual kedua dalam peraturan ini menyatakan paras bunyi maksimum yang dibenarkan dalam DBA atau desibel berpemberat A, iaitu satu unit ukuran paras bunyi yang diperoleh apabila menggunakan meter paras bunyi yang dibetulkan kepada skala berpemberat A dengan menggunakan tekanan rujukan 20 mikropascal. Peraturan ini juga menetapkan kaedah pengujian paras bunyi yang ditetapkan dalam jadual ketiga bagi motosikal atau kenderaan 2 roda dan 3 roda dan jadual keempat bagi kenderaan 4 roda dan ke atas. Kesalahan-kesalahan di bawah peraturan-peraturan ini boleh ditawarkan kompaun tidak lebih RM2,000. Notis arahan untuk menukar balik exhaust berspesifikasi asal dari pengilang dan menjalankan pengujian semula di Pejabat Jabatan Alam Sekitar Negeri. Dan sekiranya kesalahan di bawah peraturan-peraturan ini disabitkan dalam mahkamah, boleh dikenakan denda tidak lebih daripada RM100,000 atau penjara selama tempoh tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya, dan denda tambahan juga tidak lebih daripada RM500 sehari bagi setiap hari kesalahan diteruskan selepas disampaikan suatu notis daripada Ketua Pengarah Alam Sekeliling yang menghendakinya memberhentikan perbuatan yang dinyatakan di dalam notis itu. Paras bunyi maksimum yang dibenarkan adalah bergantung kepada kapasiti enjin kenderaan motor atau motosikal berkenaan. Paras bunyi maksimum yang dibenarkan bagi motosikal adalah ditetapkan di dalam jadual pertama sebagai standard A dan standard B. Standard A ialah bagi motosikal yang dikilang atau dipasang sebelum 1 Januari 1990. Motosikal berkuasa kurang daripada 125cc, paras bunyi maksimum yang dibenarkan adalah 95dBA, dan bagi motosikal melebihi 125cc, paras bunyi maksimum yang dibenarkan adalah 99dBA. Bagi standard B, motosikal yang dikilang atau dipasang selepas 1 Januari 1990. Motosikal berkuasa kurang daripada 90cc, paras bunyi maksimum yang dibenarkan adalah 92dBA. Dan bagi motosikal melebihi 90cc, paras bunyi maksimum yang dibenarkan adalah 95dBA. Bagi standard C, jadual kedua dalam peraturan-peraturan kualiti alam sekeliling bunyi bising kenderaan motor 1987 menetapkan paras bunyi maksimum yang dibenarkan bagi kenderaan motor yang mempunyai 4 roda dan lebih. Setiap model motosikal atau kenderaan motor yang dijual di pasaran telah mendapat kelulusan jenis kenderaan atau Vehicle Type Approval, VTA, daripada National Committee for Type Approval and Homologation, NCVTA, yang dipengerusikan oleh Ketua Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan dan dianggotai oleh pelbagai agensi penguat kuasa seperti Kementerian Pengangkutan Jalan, MOT, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, MITI, Kastam Diraja Malaysia, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, KPDN-HEP, Polis Trafik Diraja Malaysia, Jabatan Alam Sekitar dan agensi-agensi kerajaan seperti DOSH, Jabatan Standard Malaysia, Puspacom,
Mari Myros Sirim untuk memastikan sesebuah motosikal dan kenderaan motor menepati semua spesifik keselamatan yang telah ditetapkan di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan kaedah-kaedah pengangkutan jalan serta perundangan lain yang berkaitan dan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 bagi aspek alam sekitar. Setiap model motosikal yang mendapat kelulusan jenis kenderaan telah pun melalui pengujian paras bunyi secara bergerak atau pass-by test mengikut United Nations Regulation 41.04. Standard paras bunyi bagi model motosikal yang diuji secara bergerak adalah di antara lingkungan 73 hingga 82 dBA bergantung kepada kuasa dan G-SIM atau power to mass ratio model motosikal berkenaan. Selepas pengujian secara bergerak, pengujian paras bunyi secara statik juga dijalankan dan keputusan bacaan yang diuji akan dilaporkan dalam laporan kelulusan jenis kenderaan VTA bagi mendapatkan kelulusan. Semua bacaan keputusan pengujian secara bergerak dan statik wajib dinyatakan dalam label bunyi atau noise sticker pada setiap unit motosikal. Oleh itu, mana-mana motosikal yang mempunyai noise sticker yang dikeluarkan pengilang dan dilekatkan pada motosikal tersebut. Bacaan paras bunyi tersebut akan dirujuk dan diterima pakai oleh Jabatan Alam Sekitar semasa pemeriksaan. Contoh noise sticker yang dilekatkan pengilang adalah seperti berikut. Pengujian paras bunyi maksimum yang dibenarkan bagi motosikal dengan kaedah pengujian secara statik atau pecutan bebas free acceleration adalah dibahagikan kepada empat aspek utama iaitu peralatan, tapak ujian, bunyi bising latar belakang dan gangguan angin serta prosedur ujian. Bagi peralatan, meter paras bunyi jenis 1 atau 0 mengikut penerbitan 651 IEC atau International Electrotechnical Commission. Frekuensi berpemberat A dan ciri pemberat masa F. Setiap siri pengukuran perlu menggunakan piston phone untuk kalibrasi. Ralat-ralat meter paras bunyi ini tidak boleh lebih daripada 1 desibel. Bagi tapak ujian, kawasan terbuka dan datar berkonkrit asfalt atau bahan keras yang mempunyai keterpantulan akustik yang tinggi tidak termasuk tanah mampat atau permukaan-permukaan tanah lain. Jarak motosikal yang diuji sekurang-kurangnya 1 meter daripada kaki 5 jalan. Keliling tapak ujian hendaklah sekurang-kurangnya 3 meter dari apa-apa bentuk dinding atau benda yang boleh menjejaskan bacaan meter paras bunyi seperti lain-lain, kenderaan, papan tanda, pokok, orang dan sebagainya. Dan hanya pemandu dan penguji sahaja dibenarkan berada di kawasan tapak ujian semasa ujian dijalankan. Bagi bunyi latar belakang dan gangguan angin, paras bunyi bising latar belakang iaitu termasuk bunyi bising angin mestilah sekurang-kurangnya tidak melebihi 10 dB daripada paras bunyi yang diukur. Pengukuran juga tidak boleh dibuat dalam keadaan cuaca buruk atau kelajuan angin di paras ketinggian mikrofon yang melebihi 5 meter per saat. Bagi prosedur ujian, okey, bilangan pengukuran yang diambil adalah 3 kali pengukuran dan bacaan maksimum diambil. Julat bagi ketiga-tiga pengukuran yang dibuat juga secara berturut-turut tidak lebih daripada 2 dB. Purata bagi ketiga-tiga bacaan ini diambil sebagai bacaan akhir. Kedudukan dan penyediaan motosikal. Kenderaan ini hendaklah ditempatkan di tengah-tengah kawasan ujian. Jika kenderaan tanpa gear neutral ataupun gear automatik, roda belakang perlu diangkat supaya ia tidak mencecah bumi
ataupun menggunakan double stand. Hanya pemilik atau pengendali kenderaan, penguji dan pembaca meter sahaja dibenarkan berada di kawasan tapak ujian semasa ujian dijalankan. Bagi kedudukan mikrofon, jarak mikrofon mesti melebihi 3 meter daripada apa-apa halangan atau benda yang boleh menjejaskan bacaan meter paras bunyi. Tinggi mikrofon hendaklah bersamaan dengan tinggi orifis salur keluar gas exhaust, tetapi mesti tidak kurang daripada 0.2 meter. Mikrofon hendaklah menghala ke orifis salur keluar exhaust dan berjarak 0.5 meter plus minus 0.01 meter. Mikrofon juga hendaklah diletak bersudut 45 darjah plus minus 10 darjah. Bagi kenderaan yang mempunyai dua exhaust di dua sisi, jika jarak antara dua exhaust tidak melebihi 0.3 meter, hanya satu siri pengukuran diperlukan. Sekiranya jarak di antara dua exhaust sama atau melebihi 0.3 meter, dua siri pengukuran diperlukan, iaitu pengukuran dibuat pada setiap exhaust. Bagi kenderaan yang mempunyai dua exhaust pada satu sisi, jarak di antara dua exhaust kurang daripada 0.3 meter, hanya satu siri pengukuran diperlukan dengan menganggap ia sebagai hanya satu exhaust. Manakala jarak antara dua exhaust melebihi 0.3 meter, dua siri pengukuran diperlukan. Syarat-syarat pengendalian enjin, kelajuan enjin hendaklah dalam keadaan stabil pada salah satu daripada nilai-nilai berikut, iaitu kelajuan maksimum enjin yang kurang atau sama 5000 RPM. Kelajuan enjin untuk pengukuran paras bunyi ialah 3/4 daripada kelajuan maksimum enjin. Bagi kelajuan maksimum enjin yang melebihi 5000 RPM, kelajuan enjin untuk pengukuran paras bunyi ialah 1/2 daripada kelajuan maksimum enjin. Throttle minyak dipusing daripada kedudukan idling ke RPM yang hendak diambil ukuran bunyi. Bacaan diambil apabila kelajuan enjin malar dicapai. Throttle hendaklah dengan segera dikembalikan ke kedudukan idling. RPM boleh diperolehi dengan menggunakan meter RPM ataupun tachometer. Sebagai contoh, kuasa maksimum motosikal adalah 7000 RPM. Dan bacaan paras bunyi yang perlu dibuat adalah pada 3500 RPM. Semua pihak termasuk kenderaan komersial, persendirian, industri dan masyarakat awam adalah dinasihatkan untuk sentiasa memastikan kenderaan masing-masing diselenggara secara berkala bagi mengelakkan pencemaran daripada kenderaan motor dan bunyi bising yang boleh mengakibatkan pencemaran alam sekitar, kacau ganggu dan ketenteraman orang awam. Orang awam diminta untuk melaporkan aduan pencemaran ke talian bebas tol Jabatan Alam Sekitar di nombor 1-800-882727 atau email ke aduan_k@doe.gov.my dan melalui portal e-aduan JAS di https://eaduan.doe.gov.my. Ingin ditegaskan bahawa Jabatan Alam Sekitar sentiasa mengambil tindakan tegas dan tiada kompromi terhadap penjenayah alam sekitar. Alam sekitar tanggungjawab bersama. Terima kasih.